sebuah villa anchor di Bali, Indonesia. Villa ini terbiar berikutan satu kes orang putih yang telah membunuh diri di sini. Sejak kejadian itu berlakunya, tempat ini dikatakan telah terkena ilmu sihir hitam Bali. Malam ini saya akan datang untuk merungkai kisah mistik yang ada di villa anchor ini. Hanyalah sekadar satu hiburan sahaja. Jangan mudah percaya. Jangan terikut-ikut dengan apa yang diketengahkan. Yang pasti hanya sekadar hiburan. Al-ahdi allazi khazau alaikum Sulaiman an takruju wa tarhalu min baitinah. Qulna sa'adakum Allah wa la hawla wa la quwata illa billah. Ya ilaha illallah. Kafa ya a'il sadaq. Hey. Hey, Black. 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 Kau dengar, Black? Bunyi suara kat dalam, geng. Bunyi suara kat dalam. Tak boleh masuk dalam. Dia sudah berdekatan dengan saya. Saya lag ke? Saya rasa tak sedap pada dah ni. Saya rasa lain dah. Saya tak sedap dah dah. Ya Allah. Panoi. Halil.
ada satu bayang hitam. Keluar. Keluar lagi. Keluar. Hello. Allah Akbar. Kau lagi beritahu. Kau takut. Aku takut ataupun kau yang takut. Ada satu sosok mata dekat depan. Apa? Kau lihat, tak boleh masuk dalam geng, tak boleh masuk dalam. Tak boleh masuk dalam. Bukakan objek, tunjukkan muka kau sebenar. Bukakan objek, tunjukkan muka kau sebenar. Ayo. Ayo. Tunjukkan sosok diri kau. Kali ini aku betul-betul nak tengok depan mata aku. Slow. Om Swastu. Keluar. Keluar. Ayo maju lagi. Maju. Pintu bergerak, geng, eh. Pintu bergerak. Keluar lagi. Kurang jelas. Keluar lagi. Keluar. Kurang jelas, tak boleh. Dia tak, saya rasa macam sesuatu yang yoga penat, tidur. Esok dia jalan jauh. Nampak tinggi tak? Tinggi kan? Hello. So, Om Swastu. Om Swastu. Ayo. Keluarkan kepada aku, ya jin. Dah tengok tak, guys? Dah tengok tak? Dah tengok? Jadi cuba, eh. Cuba, cuba, cuba. Cuba. Sallallahu rabbuna ala nurin mubin Ahmadan Mustafa sayyidina mursalin. Sallallahu rabbuna ala nurin mubin Ahmadan Mustafa sayyidina mursalin. Sallallahu rabbuna ala nurin mubin Ahmadan Mustafa sayyidina mursalin. Sallallahu rabbuna ala nurin mubin Ahmadan Mustafa sayyidina mursalin. Dekat kawasan pokok. Hoi. Keluar. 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 Lagi. Dia dekat tepi dinding ni, geng. Dia ada kawasan dinding eh. Afhaya. I'm sot. Lagi. Saya zoom eh. Dapat. Nampak? Keluar lagi. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Oh, dah semak samun lagi. Dah semak samun lagi. Dah semak samun. Mana ni? Ada atas tu ada lagi, geng. Sekejap kita try test botol eh.
dulu. Nak masuk ke? Ada tangga lah naik ke atas. Ada tangga naik ke atas, geng. Ada tangga naik ke atas. Kita try, ya. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geng, bantu-bantu tas dalam ni, geng. Sikit lagi saya letak banyak, geng. Sikit lagi. Bantu tas donat je, guys. Saya nak tukar tas baru. Saya nak kumpul modal. Saya nak pergi ke Desa Turian. Saya tak nak menghapakan viewer-viewer saya. Korang nak tengok mayat, betul tak betul? Semua orang nak tengok mayat. Semua orang nak tengok Kubur Turian. Episod special saya buat untuk anda. So, minta tolong support sikit-sikit seorang. Ya Allah, aku mohon padamu, ya Allah. Okay, kita akan cuba transfer energi negatif. Kita cuba try sikit lagi. Okay. Aku takut ular ini. Kenapa badan aku tak sedap ah? Kat mana ni, Mat? Kat mana ni? Banyak anak dia ni. Ular ke apa ni ah? Banyak ulat budu. Sampai ke atas tangga ni. Pulak gongguk. Okay. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khadam khadam. Ya khadam roh. Ya khadam jasad. Ya rijalu gaib. Hadir. Buat kalian yang berada di sini, perlihatkan dan perwujudkan. Hey. Baik, maju lagi. Maju lagi. Sakit lah. Allahuakbar, sakit Allah. Allahuakbar. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ayo lagi maju kalian. Maju kalian. Maju. Sekejap saya letak botol sekejap eh. Saya letak botol dulu. Kejap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hawla wala quwata illa billah. Bismillah. Tuh. Tempat ni menyimpan 1,000 sejarah, guys. Menyimpan 1,000 sejarah. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala Musa majibtum rasul innallaha hasaybatul la ilaha illallah wa daula syarikalah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah hasbunallah wa ni'mal wakil wa maula wa ni'mal nasir. Hai Aisyah. Okey, arah dia ke atas. Arah dia ke atas. Bunyi suara menjerit ke atas. Tengah. Tengah. Kenapa saya tak masuk? Kenapa saya tak masuk?
Sudah masuk. Korang jangan fikir pula yang ada tali itu tali besar. Orang tak pakai tali besar. Jangan fikir pakai tali pula. Aku dah tunjuk depan kamera lah. Terpulang pada anda masing-masing. Anda boleh menilai. Terpulang pada anda. Bunyi suara dekat atas eh. Oi! On stress tu. Ini seperti mawas, geng, eh. Ini seperti mawas. Seperti mawas, geng, eh. Black? Buka mana? Geng selek ke? Geng selek ke? Mana kek kuning? Kek kuning belah mana? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, le macam eh main. Wei Black. Le macam eh. Kat tangga. Kek kuning belah mana, guys? Tak ada pun. Mana kek kuning? Mana kek kuning? Tak ada pun. Aku nak masuk ke atas ni, guys. Aku nak masuk ke atas ni. Tapi dia jalan di sini, guys. Bunyi anjing. Bunyi anjing. La ilaha illallah. Oi. Kau nak main dengan aku ni? Ha? Okey, aku nak bercakap dengan kau. Faham tak dalam bahasa aku? Aku yang perlu keluar daripada sini. Ha? Aku yang perlu keluar daripada sini. Kenapa? Kenapa pula aku nak kena keluar? Dekat arah mana? Oh, dia ada kat sini je, geng. Eh? Dia ada kat sini je. Okey, boleh kau tunjukkan sesuatu pada aku dekat mana kau berada? Ha? Dekat pada? Dia dekat sini, geng. Ini tempat dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayu ya qayyum. Ya zal jalai wal ikhram. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u innahu illa bi'iznih.
ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhittuna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Okay. Tak sedih. Tak sedih. Woi. Jangan macam-macam kalian ya. Okay, fokus dekat belah sini. Fokus dekat belah sini, geng eh. Jap, saya letak minyak jap. Dekat tangan jap. Panas ni. Saya pakai suruh tangan dulu, start minyak dulu. Okay, fokus betul-betul. Dekat sini ya, kita tengok apa yang ada. Dan pakai suruh tangan jap. Sudah kerja. Mungkin korang tak nampak mungkin, tapi kita cuba lah geng eh. Kita cuba, mungkin korang tak nampak. Subhanallah. Macam mana saya nak bagi korang nampak eh? Dekat suara belah sini. Subhanallah. Subhanallah. Belah sini je. Saya tutup. Belah sini je. Belah sini je. Nampak? Belah sini je. Kafaya insan! Macam mana saya nak bagi korang nampak eh? Sekejap, saya cuba lagi. Saya cuba lagi. Sikit lagi. Kita tengok macam mana dia muncul lah kat sini. Tolonglah tunjukkan kepada kami. Tolonglah tunjukkan kepada kami. Lampu malap kan? Eh? Okey. Baik. Macam ni. Boleh macam ni. Tunjukkanlah kepada kami. Tunjukkanlah kepada kami. Tunjukkan kepada kami. Ayo. Tunjukkan. Gerakkan objek yang berada kat sini. Gerakkan objek yang berada kat sini. Keluar. Okey, tengok eh. Dua-dua tangan belah sini tau. Satu tangan saya pegang stand tau. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Macam ni bunyi apa ni? Ni bunyi apa? Saya matikan lampu boleh? Saya matikan lampu. Kita duduk kejap. Assalamualaikum. Ni bukan Islam ni. Ni bukan Islam ni, geng. Ni bukan Islam ni. Dia bukan Islam ni. Jap. Okay. Try ya. Saya try. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala tu'alaya wa atu muslimin. A'uz bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alim azim. Wala hawla wala quwata illa billahil alil azim. Ya hayu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Innama amruhu iza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Allahu akbar.
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mampus kau. Dengar. Saya kepala saya tiba-tiba sakit, geng. Aku rasa macam ada orang komplain. Kau dengar tak macam pengumuman dekat airport KLA? Dengar. Aku rasa macam ada orang komplain sebab dia macam bising-bising. Dia duduk umum 3 kali dia duduk umum. Hadir. Fokus belah sini, geng. Hadir. Tunjukkan. Oh, dia datang. Lagi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, ya hayyu ya qayyum. Allahu akbar. Dia turun ke bawah, guys. Jadi ke depan kita. Ya Allah, ya Tuhanku, subhanallah. Allahu akbar. Relax, chill, tenang. Slow, relax. Slow. Om Swastu. Om Swastu. Ui, ada kulit ular lah, geng. Geng, ada kulit ular. Allahu Akbar. Ada kulit ular, guys. Ui. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Kita test pakai kain pula, eh. Mana kain aku tadi? Alamak. Ayo. Mari. Thank you. Aku nak kau ambil dan tunjukkan kepada aku. Om Swastu, tunjuk dekat mana arah kau. Oh, dia marah. Dia marah.